Assalamualaikum dan salam sejahtera anda bersama saya Nazri Kah ha, dalam syarahan agenda awan khas yang kami rakamkan sempena persidangan uh, transformasi perundangan berhubung dengan keselamatan dan juga hak asasi anjuran uh, Jabatan Peguam Negara Malaysia, Razak School of Government dan juga Institut Terjemahan dan Buku Malaysia. Jadi kami amat berbangga untuk bersama dengan Profesor Dr Nik Ahmad Kamal Nik Mahmud Penasihat Undang-Undang Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan juga Ketua Kluster Governance Perundangan dan juga Uh, tentang uh, pengurusan eh? Pengurusan awam, uh, pengurusan awam uh, Majlis Profesor Negara Jadi terima kasih kepada Prof Atas masa Masih. yang diberikan Agak tight juga Baru penat tadi Bersyarah di bawah sana Mungkin Prof melihat Saya menumpukan topik kita pada petang ini Pada malam ini Tentang aktivisme mahasiswa Kerana ini sesuai dengan uh, Sebahagian daripada Transformasi politik yang dibawakan oleh kerajaan ...tentang bagaimana membawa mahasiswa ke hadapan. Kerana kita tahu sebelum ini pelbagai peserta FC mengatakan bahawa... ...tangan mahasiswa, tangan warga kampus termasuk para akademiknya... ...terikat banyak dengan pindaan, dengan adanya undang-undang... ...seperti AUKU dan sebagainya. Jadi mereka berasa amat tertekan dengan pelbagai undang-undang... ...yang diberikan ke atas mereka. Tetapi dengan pindaan AUKU 2011 ini menunjukkan bahawa keadaan sudah berubah. Dan kita lihat universiti sebagai satu, orang kata pun ekosistem akademia di situ di mana kita membina jati diri warga kita, warga orang muda kita dalam bentuk masa depan negara yang lebih hebat. Bagaimana Doktor melihat, hmm. Prof melihat, adakah? ini sebagai satu loncatan di mana pengiktirafan kita negara terhadap peranan orang muda. Karena kita tahu bila bercerita tentang orang muda, mereka berada di institusi pengajian tinggi dan sebagainya. Jadi, pengiktirafan orang muda dengan membenarkan mereka berpartisipasi dalam hal-hal demokrasi negara untuk melihat potensi yang ada di dalam diri mereka sebagai pemimpin masa depan dan itu pun sudah ditunjukkan oleh rekod-rekod sebelum ini, bro. Um, wadah mahasiswa adalah satu wadah idealisme. Yeah. Kalau kita lihat pandangan-pandangan dari -pandangan, uh, psikologi, yeah. menganggap bahawa terlalu banyak energi mm -hmm. dalam orang muda mm -hmm. ha, dan apabila banyak energi itu perlu disalurkan. Mm -hmm. ha, dan di sini mahasiswa di universiti mempunyai idealisme mereka sendiri mm -hmm. dan mereka melihat semua perkara itu perlu, mencari, um, perlu mencapai tahap yang terbaik. Ha, dalam soal ini, kita saya saya, saya hidup di dalam universiti pada zaman aku zaman aku <laughs> di mana saya pun begitu <laughs> ya maksudnya zaman di mana uh, aktivisma itu telah telah dikatakan uh, sangat rendah dalam ya. tahap yang ya. sangat rendah <laughs> ya disebabkan 1971 aku di di, di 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 di, apa di dibuat di parlimen kemudian 1975 apa ni berlaku pindaan yang lebih lebih ketat eh? Yep. melarang mahasiswa menjadi ahli politik ahli parti politik ataupun melibatkan diri dalam politik dan sebagainya kalau dulu sebelum pindaan 1975 mereka boleh menjadi ahli politik tapi pindaan 1975 melarang mereka menjadi ahli politik dan mereka tidak boleh memaparkan apa dua pandangan mereka secara umum eh yeah. di, di luar daripada mm -hmm. kampus walaupun uh, tiada, tiada halangan untuk mereka uh, mem, uh, meluahkan wadah mereka itu dalam uh, scenario akademik uh, seminar conference yang berkaitan dengan uh, penyelidikan, pelajaran dan sebagainya. Uh, jadi saya lihat bahawa uh, lonjakan ini adalah lonjakan yang amat signifikan. Hmm. Tadi ada satu soalan daripada salah seorang peserta mengatakan adakah uh, pindaan AUKUS 2012 eh? sebenarnya dia bermula 2011 tapi yep. telah di telah di muktamadkan 2012. 12, eh. yeah. um, um, adalah satu sebahagian daripada proses transformasi kerajaan hmm. ataupun ia berlaku atas desakan hmm. dari sejak 1971 hmm. uh, saya kata itu pulang kepada Uh, Tafsiran masing-masing Sebab saya anggap Bahawa desakan itu Telah wujud Sejak 1971 Tapi yeah. bila Aku itu Dibuat di situ Telah berlaku desakan Untuk menghapuskan aku Apatah lagi Apabila pindaan 1970 Banyak lagi kekuatan Untuk Untuk meminta soal Aku itu Dibubarkan di, di, di Ataupun dipindah Untuk, untuk me, me, Meringankan lagi ke, uh, Kawalannya uh, Dan saya ingat Bahawa Proses ini adalah proses semula jadi. Yeah. Kerana perkara yang kita lihat ISA, yeah. daripada ada yeah. kepada tiada. Mm -hmm. Kita lihat bahawa perimpunan daripada dilarang dibawa akta polis, mm -hmm. dibenarkan dibawa akta perimpunan aman. Ha, kita lihat bahawa banyak lagi undang-undang yang akan datang akan diubah. Dan AUKU adalah sebahagian daripada undang-undang untuk merealisasikan proses yeah. transformasi. Akhirnya, Dr. Uh, Prof melihat adakah dengan uh, pindahan ini, transformasi... Uh, Uh, yang agresif ini dilakukan untuk kita melihat pengiktirafan dan juga penafsiran terhadap peranan mahasiswa di kampus kerana kita tahu kita uh, bergerak sebagai sebuah negara maju menjelang 2020 ekonomi berasaskan pengetahuan dan kita tidak kata pun perlu menoleh ke belakang kerana kita lihat dalam era globalisasi dengan uh, ledakan maklumat dan sebagainya maklumat di hujung jari berita boleh sampai dalam masa real time dan sebagainya ini memberi uh, satu ekosistem yang benar-benar berbeza bagaimana kita berhadapan dengan idealisme orang muda pandangan hmm. pakar saya saya rasa betul. Saya setuju dengan saudara. Pertama sebab uh, walaupun aku itu mengekang ha, kebebasan yeah. mahasiswa berpolitik yeah. lah, kebebasan mahasiswa melakukan aktivisme uh, di luar kampus uh, dan juga di dalam kampus. Tapi dengan ledakan media uh, ataupun social media maka uh, battle atau yeah. perjuangan itu telah berpindah mm -hmm. daripada realiti mm -hmm. kepada alam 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 sosial maya ha, dalam alam maya. Macam kita lihat banyak blog website eh dan juga dan juga dalam bentuk lain Twitter dalam bentuk eh, dalam Facebook dan yang memaparkan wadah-wadah mereka. Uh -huh. eh, kita lihat banyak website tentang persatuan-persatuan mahasiswa yang uh, yang tidak didaftarkan misalnya. Eh, uh -huh. Sebagai yeah. contoh, tapi mereka me menerangkan atau cuba me mengajak uh, rakyat secara keseluruhan tidak kira masa atau tidak untuk berjuang sama-sama untuk mengekalkan apa-apa isu yang mereka anggap bahawa penting pada masa depan uh, negara dan saya rasa yang soalan tadi ialah adakah satu pengiktirafan kepada peranan mahasiswa. Saya rasa memang ya. Yeah. Memang satu pengiktirafan bahawa mahasiswa itu mempunyai peranan yang amat penting mm -hmm. dalam pembangunan negara. Mereka adalah leadership leaders of the future. Yeah. So, mereka perlu diberi ruang sepenuhnya untuk mereka me, apa me, uh, nurture ya. Yeah? ataupun menambah baik ilmu mereka dari segi leadership dari segi dari segi apa ni kepimpinan dan juga dari segi cara mereka berbahas dan sebagainya. Dan ini adalah satu ruang yang sangat luas. Yeah. Ya. Dan apabila mereka dibenarkan berpolitik di luar, maka mereka boleh melakukan apa saja dan uh, seperti yang kita tahu bahawa ada urut-urut dak mereka untuk bertanding dalam yeah. pilihan raya akan datang. Yeah. Dan itu satu wawasan yang saya rasa amat baik dan amat interesting sekali. Ya. ya. Empowerment ataupun penghak upaya ini saya hil kutip ataupun petik frasa, uh, frasa yang serang yang sering kali diungkapkan oleh Timbalan uh, Menteri Pengajian Tinggi Datuk Saifuddin Abdullah. Bagaimana penghak upaya ini perlu diambil peluang oleh para pelajar kita kerana kita tahu apabila peluang sudah disediakan, platform sudah terbuka, uh, pun uh, dunia akademia semakin Uh, plural uh, sifatnya dan dinamik uh, sentiasa berada di hadapan bagaimana hari ini kita akan melihat sumbangan uh, mahasiswa lebih uh, banyak signifikan dalam konteks mencipta tamadun, mencipta inovati, uh, inovasi dan juga kreativiti kerana kita tahu dalam hal ini mahasiswa perlu mengambil peluang kerana jika kita tidak mencipta uh, sejarah bagaimana masa depan kita perlu kita uh, bentuk dalam kerangka yang kita inginkan jadi kita nak dapatkan pandangan prof kita rehat sebentar jumpa lagi selepas sini Terima kasih kepada anda yang setia bersama kami. Kami masih bersama Profesor Dr. Nik Ahmad Kamal, Nik Mahmud mungkin Prof melihat selepas pindaan aku dan juga banyak lagi yang akan berlaku lah selepas ini perkara-perkara yang undang-undang uh, yang sedia ada sedang dikaji oleh KPT dan sebagainya untuk memberi lebih ruang penghak upaya yang lebih hebat kepada mahasiswa kita anak-anak muda keje di kampus untuk lebih kreatif dan juga inovatif kerana inilah alat yang paling ampuh untuk kita bergerak ke hadapan jika rakan-rakan kita di kampus tidak mencipta sesuatu tidak mencipta tamadun kerana kita tahu kita menjadi um, kata pun bangsa yang selalu mengikut cipla ataupun meniru cara orang lain barulah kita nak menjadi puan negara maju tetapi uh, demand ataupun needs uh, dalam konteks negara yang kita inginkan pada 2020 bukan ke arah itu kita perlu mencipta sesuatu. Prof. Ya. Kita perlu lihat kembali ya, ya. maksud aktivisme itu ya. sendiri ya. Saya paparkan dalam uh, apa ini, kertas kerja saya tadi bahawa aktivisme itu dimasukkan dengan perjuangan uh, dalam bentuk uh, memberi pandangan, ya. memberi wawasan ya sehingga pada peringkat melakukan demonstrasi hmm. eh, uh, ataupun melakukan uh, protes yeah. uh, tapi kalau kalau kita lihat bahawa aktivisme itu hanya ter, tertumpu terlang, tertumpu terfukus, kepada yeah. isu politik atau isu <laughs> ekonomi dan yeah. sosial maka itu terlalu sempit yeah. eh, sebab mm. uh, mungkin tidak semua mahasiswa yang ingin uh, aktif itu mahu menuju ke arah tersebut. Yeah. Ya. Jadi manakah ruang inovasi itu sendiri? Yeah. Untuk kepentingan negara yeah. kalau semua mahasiswa bertumpu kepada isu-isu politik, sosial dan ekonomi, siapa pula yang akan berinovasi ya? Yeah. Siapa pula akan apa apa mereka cipta sesuatu benda yang akan memberi uh, apa ni kebahagiaan yang memanjang yeah. pada, pada masyarakat semua, ya? yeah. pada masyarakat dan secara membantu pembangunan negara yeah. ya? uh, Jadi di situ saya rasa uh, kalau kita Cuba read memberi definisi baru kepada optimisme. Ya, ha, kita masukkan elemen inovasi. Mm -hmm. Kita masukkan elemen konstruktif. Mm -hmm. Kita masukkan elemen universaliti. Mm -hmm. Kita masukkan elemen engagement. Mm -hmm. ha, maka saya rasa uh, ia boleh dipaparkan dengan cara lebih positif. Ya. Ha, ya. Sebab. Uh, isu demonstrasi jalanan hmm. misalnya hmm. yang disertai oleh mahasiswa dianggap sebagai satu benda yang memaparkan aktivisme ya. Uh, se ya. ya sebahagian ya sebahagiannya itu pandangan satu pandangan itu tidak salah juga Aa, ya tidak salah juga tapi dari satu pandangan yang lain bahawa itu tidak membawa kepada eh uh, yang baik hmm. pada masa depan. Eh uh, kerana dia tidak memberi uh, satu apa wadah yang memaparkan uh, peranan seorang mahasiswa itu sendiri. Ya. Yeah. Yeah? Kerana mana inovasinya? Mm -hmm. Mana reka ciptanya? Mana pandangannya tentang isu-isu uh, sosial, isu politik yeah. uh, dan isu ekonomi yang lebih konstruktif. Uh, ya yang dapat membantu negara ya. misalnya secara biasa kita bercerita tentang hmm. mahasiswa kita sering uh, menjuruskan mahasiswa mereka yang berada di uh, bawah uh, kata pun uh, siswazah uh, prasiswazah sedangkan mahasiswa itu lebih besar mereka yang sedang berada dalam konteks uh, pasca siswa mm. yang sudah bekerja ambil part time hujung minggu datang ke kampus belajar ataupun uh, secara online dan sebagainya itu pun dipanggil mahasiswa dan sebagainya jadi mereka sudah berada dalam konteks uh, industri dalam masyarakat komuniti uh, berada dalam badan sivil badan korporat dan sebagainya jadi mm. ramai di kalangan kita sebenarnya tidak ataupun tidak boleh dipisahkan dalam konteks mm. aktivisme mahasiswa itu jadi mm. dalam konteks hari ini kita menuju ke abad ke-21 yang lebih hebat dan peranan setiap warga itu orang kata pun dituntut untuk menyumbang dalam setiap apa yang mereka boleh lakukan jadi bagaimana Prof melihat kita bergerak ke hadapan dengan transformasi politik ini, pindahan-pindahan undang-undang yang mencengkam kononnya ini mampu membawa satu pengharapan yang lebih besar. Kerana kita tahu kita tidak boleh menyisihkan setiap seorang daripada anak muda kita ke belakang. Misalnya mereka, walaupun mereka um, kata pun drop out misalnya, ataupun mereka tidak habis belajar misalnya, ataupun mereka tak habis PhD dan sebagainya. Tetapi mereka boleh menyumbang dalam dalam um, kata pun wilayah atau dalam konteks apa yang mereka boleh sumbangkan. Yeah. Uh, pindaan 2009 telah uh, menukar tafsir mm -hmm. uh, pelajar itu sendiri itu merangkumi juga pelajar-pelajar post graduate pelajar yeah, yeah. ijazah maka mereka juga sekarang ini dalam rangkuman mm -hmm. apa ni uh, budaya atau rangkuman uh, kampus itu sendiri yeah. sebagai pelajar mm -hmm. kan? mereka boleh bertanding mm -hmm. mereka boleh mengundi dan mm -hmm. sebagainya uh, tapi peranan mereka dianggap sebagai tidak begitu signifikan mm -hmm. kerana mereka lebih bertumpu kepada yeah. research kepada inovasi yeah. dan sebagainya tapi kita tidak boleh mengnepekan mereka yeah. kerana peranan mereka ada Uh, tapi kalau kita biarkan hanya mereka melakukan inovasi mm -hmm. melakukan, melakukan mereka cipta sebagainya bagian bahagian pula yang majoriti pelajar-pelajar yeah. itu pelajar-pelajar undergraduate mm -hmm. uh, kenapa mereka tidak juga sebahagian daripada uh, budaya tersebut mm -hmm. ya uh, kenapa mereka hanya boleh beraktivisma di luar kampus mm -hmm. dan melakukan demonstrasi dan sebagainya kenapa tidak mereka juga sebahagian daripada uh, daripada apa ni budaya inovasi huh? tapi saya rasa kalau saudara tadi sebut ya, pada awal iaitu bahawa peratusan yeah. yang betul-betul aktif yang dianggap sebagai dalam konteks student activism aktiv ni yeah. mungkin tidak ramai ya mm -hmm. mungkin 10% ataupun mungkin 15% mm -hmm. daripada jumlah populasi mahasiswa mm -hmm. uh, dan tapi mereka ialah uh, the, the leaders dia yeah. ada leaders yeah, yang yeah. dapat um menarik dia. ya menarik ramai orang mengikut uh, bersama-sama mereka ya uh, dan uh, mungkin suara ini kecil tapi dia very significant hmm. amat signifikan dan boleh merubah ya suasana politik negara ada hmm. juga pandangan pemerhati politik mengatakan uh, peranan mahasiswa ini boleh dibentuk kalau betul gayanya kalau kena tempatnya boleh menjadi ataupun kuasa ketiga kerana ura-ura ini sudah pun dilaungkan dan banyak perdebatan sudah berlaku di luar sana. Kita lihat bagaimana suara mahasiswa berada di hadapan. Dalam masa yang sama, bagaimana kita menjadi, kalau kita anggap mahasiswa sebagai suara ketiga, maka peranannya perlu lebih hebat. Bukan hanya menumpukan isu-isu remeh, seringkali kita orang kata pun uh, menganggap begitu. Tetapi sebenarnya apa yang dilakukan oleh mahasiswa hebat sebenarnya. Isu-isu berkaitan dengan masyarakat, masyarakat berkaitan dengan sosial, berkaitan dengan ekonomi. Kalau contohnya uh, aktiviti seperti bakti siswa dan juga dermasiswa dan sebagainya kembali kepada masyarakat sebagainya mungkin boleh diubah ataupun diberi suntikan baru dalam konteks hari ini kerana isunya sudah berubah ekosistemnya sudah berubah masyarakat pun lebih ataupun kehadapan berbanding mungkin kita selalu skeptikal orang kampung tak savvy orang kampung ketinggalan tetapi sebenarnya mereka bukan hebat dari sudut pengetahuan dan sebagainya jadi saya nak dapatkan pandangan prof kita rehat sebentar jumpa lagi selepas sini ...kita masih membicarakan aktivisme mahasiswa... ...mungkin profes sudah sampai masanya... ...pelajar sendiri perlu mengambil peluang ini... ...untuk mengaturkan program aktiviti, aktiviti mereka... ...yang melangkaui apa yang kita lihat pada hari ini... ...ataupun pada dekat-dekat lampau... ...bakti siswanya yang pergi ke kampung, kembali kepada masyarakat setiap kali cuti semester yang panjang lepas tu habis. Next semester uh, batch ataupun intake lain pula datang. Jadi kampung lain pula terlibat. Jadi tak banyak impak kepada community. Hmm. Tapi hari ini dengan adanya peluang teknologi, dengan adanya internet ataupun dan juga uh, orang kata pun uh, sharing partner, partnership uh, sharing bersama dengan pihak corporate dan juga badan-badan awam misalnya hmm. boleh melangkaui sebenarnya daripada apa yang mereka yeah. sudah lakukan sekarang ini. Yeah. Uh, saya tertarik dengan satu pandangan tadi selepas uh, selepas saya membentangkan kertas kerja bahawa CSR yeah. yang sentiasa ada universiti dalam dalam zaman aku ya eh, mm -hmm. ialah CSR yang digide mm -hmm. yang didukung yeah. oleh pihak universiti yeah. sendiri dengan cara uh, template caranya yeah. sendiri yeah. ada template dia uh. sendiri uh, mungkin benar mungkin tidak benar ya. eh? ha, tapi saya rasa kalau saya pengalaman saya di UAE lah sebagai dulu saya sebagai timbalan rektor hal pelajar kami pastikan bahawa pelajar tersebut apabila mereka melaksanakan CSR mereka ada modul mereka sendiri ya. dan apa kan kandungan modul itu sendiri dan mereka mesti laksanakan Uh, kita kadang-kadang tak hantar pun apa ni penasihat ataupun uh, yeah. supervisor yeah. uh, dia pegangan akademik yeah. lah, pegawai pegawai sebab mereka boleh laksanakan sendiri biar ha, yeah. itu adalah satu cara untuk memberikan mereka ruang mm -hmm. uh, jadi kita bukan guide mm -hmm. uh. saya, saya rasa Uh, kalau CSR itu one touch, saya tak and go, eh, misalnya one off, saya rasa dia tidak memberi kesan. Mm -hmm. Dia perlu ada kelestarian, yeah. sustainability, sustainability. Yeah. maknanya ada satu jatuhan kuasa yang memantau sepanjang setiap program tersebut dan di sini kita akan lihat perkembangannya. Mm -hmm. uh, dia dapat mendidik pelajar itu sendiri Supaya lebih uh, lebih uh, apa ni lebih berdiri pada diri, kaki mereka sendiri yeah. mereka dapat memikirkan apa yang patut apa yang tidak patut mereka mm. dapat mengembangkan uh, apa ni uh, ilmu mereka sendiri dari segi uh, apa ni uh, social engagement yeah. uh, bagaimana engage dengan or orang kampung bagaimana mm. engage dengan budak-budak sekolah uh, itu penting sebab itu dapat apa membina pribadi uh, yang, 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 yang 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 apa ni pribadi yang baik. Untuk mereka menjadi leaders pada masa depan. Prof juga melihat dan Prof kecimpung dengan pelajar, hmm. mungkin sudah sampai masanya. Um, ataupun uh, peranan pegawai-pegawai universiti... para akademik kita yang, yang yang memainkan peranan berunding ataupun menjaga hal ehwal awal pelajar ini perlu lebih, katakan lepaslah pada mahasiswa untuk bergerak lebih. Uh, bukan lebih bebas tetapi hmm. dengan cara mereka kerana hari ini kadang-kadang kita melihat pelbagai red tape sebirokrasi yang agak ketat hmm. dikenakan kepada mahasiswa kena isi form tu kena buat proposal sebulan ataupun setahun sebelum projek dan sebagainya jadi ini mungkin menjadi satu sekatan kepada mereka alah susah sangat nak jadi pemimpin pelajar ni pelbagai red tape sebirokrasi mungkin yang dekat dengan pegawai diberi perhatian yang jauh pula mungkin macam tu jadi persepsi-persepsi begini boleh di mungkin boleh diruntuhkan supaya memberi kuasa kepada pelajar untuk menentukan program mereka. Mungkin pegawai hanya fasiliti. Sebagai fasilitator saja. Yeah. Memantau dari jauh. Okey, yang ini betul. Yang ini kurang-kurang boleh. Mereka ya, mencari penasihat. Mungkin begitu. Ya. Yeah. Saya tiga tahun. Lah, Saya yeah. timbalan ratu. Saya kan pelajar saya memastikan bahawa pegawai saya bertindak demikian. Ya? Jangan terlalu mengongkong ya, pelajar. Rigid, itu. Ya? Kita hanya mem memberi education mm -hmm. atau uh, memberi mereka apa ni nasihat tentang ya. tata cara misalnya bagaimana keuangan itu tak ya, di, tak mm. dikawal bagaimana kita lebih responsif bertanggungjawab kepada soal-soal keuangan ya, misalnya. Projek mereka, Ata, ya, bagaimana kita uh, berurusan dengan orang, -orang yang ya, lebih keluar, tinggi pangkatnya ya. dengan MP lah dengan ahli uh, dewan undangan negeri ya. lah dengan apa pegawai daerah bagaimana itu tata cara yang perlu diajar hmm. supaya mereka tahu hmm. caranya supaya mereka beradab beretika itu saja. Hmm. Tapi yang lain itu modul dan sebagainya bagaimana mereka melaksanakan itu pulang kepada mereka hmm. itu selalu saya tekankan kepada pegawai-pegawai saya di HCP lah masa hmm. tu hmm. saya rasa itu amat penting yeah. sebab dalam dalam konteks bahawa memberi peluang pada pelajar itu bertindak sendiri adalah amat penting yeah. untuk mereka dapat um, apa merasakan hasil kerja mereka sendiri. Ini ini merupakan hmm. satu kata hmm. pun hmm. pengorbanan ataupun penurunan kuasa di kalangan pakar akademik kita kepada pelajar itu sendiri. Jadi pengalaman prof pun lihat kerana kita lihat masih juga berlaku projek-projek uh, sudah diluluskan last minute lepas uh, di-cancel ataupun dibatalkan atas arahan-arahan arahan pihak tertentu. Jadi ini mungkin membantutkan peluang pelajar untuk bergerak ke hadapan menjadi pemimpin yang hebat dan sebagainya kalau mereka gagal melaksanakan projek-projek yang diamanahkan. Ya. Yeah. Saya melihat bahawa 2009 dan ya. pindahan aku 2009 itu amat penting hmm. ya. dalam soal memberi kuasa pada universiti, hmm. memberi autonomi kepada ya. universiti hmm. kepada uh, naib chancellor, kepada apa, majlis universiti untuk membuat keputusan yang apa yang terbaik untuk, ya, untuk anak murid, ya. anak Betul, ya. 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 Jadi maknanya dulu minister, menteri ya. yang punya kuasa dan pindah kepada universiti. Maka maknanya universiti itu lebih banyak kuasa dan mereka perlu menentukan cara mereka sendiri mm -hmm. dan merencanakan apakah masa depan mereka yeah. ya dan soal ini uh, kalau mereka terlalu terikat yeah. dengan peraturan mungkin uh, kesannya begitu mm -hmm. kalau mereka terlalu fleksibel mungkin kesannya begitu yeah. jadi perlu ada kesimbangan yeah. di situ ya mm -hmm. uh, di sini kita tidak boleh nafikan bahawa ada kuasa-kuasa uh, lain uh, yang mempengaruhi yang yang dictate mm. pada universiti tapi kalau sebuah universiti itu seorang nak chancellor itu dan majlis universiti itu teguh pada yeah. uh, apa ni teguh pada pendirian bahawa tujuannya ialah untuk kebaikan pelajar dan juga kebaikan masyarakat oh, secara campus, keseluruhan yeah. maka keputusan boleh dibuat yeah. dan tidak mereka tidak akan terikat dengan tangan-tangan gaib ini. Okay, yeah. pro. Uh, menuju ke hadapan kita uh, uh, menjelang PRU 13 dan sebagainya. Kalau kita bercakap awal tadi, mahasiswa boleh menjadi kuasa ketika dalam konteks politik negara yang begitu partisan sekali. Mungkin di sinilah peranan mahasiswa boleh menutralkan ataupun memberi informasi yang lebih seimbang kepada pengundi masyarakat di luar sana memilih pemimpin yang wajar mereka diwakili dan sebagainya. Jadi mungkin ini sebagai satu kata pun wadah baru pada uh, gerakan aktivisme mahasiswa kerana kebetulan uh, Raya tak berapa lama lagi dan dengan segala transformasi yang berlaku di depan mata mereka mengapa tidak peluang ini digunakan sebaik mungkin prof. Yeah. Uh, skeptism. Uh, Skeptisism. <laughs> tentang adakah third force ya, yeah, yeah. dalam uh, kuasa politik di yeah. negara kita ya. Uh, sebab bukan satu isu yang remeh ya untuk apa untuk bergerak dalam dan bertanding dalam pilihan raya ya, banyak Kalau benda ya, boleh kita fikirkan, ya, fikirkan. Ya. ya tapi saya lihat bahawa pindaan 2012 aku section 15 memberi satu cabaran yang besar kepada universiti di samping pelajar itu akan di luar akan ya. akan aktif dengan politik-politik partinya sendiri ataupun parti mereka sendiri jadi ya, ataupun ya. tapi yang di dalam kampus cabaran kepada universiti kerana uh, dibawa akta dibawa section 15 di dalam kampus masih tidak dibenarkan aktif dalam politik hmm. maknanya di dalam kampus pelajar tidak boleh berkempen yeah. politik dan tidak boleh um, apa uh, bebas, bebas yeah. eh. jadi di situ uh, cabarannya adalah PRU 13 mm -hmm. iaitu bagaimana universiti menangani isu tentang kempen politik mm -hmm. masa uh, masa PRU 13 mm -hmm. nanti itu yeah. satu cabaran yang menarik yeah. dan saya rasa uh, konsistensi itu penting. Setiap universiti kena mengambil tindakan yang konsisten. Jangan universiti kata ni tak boleh, universiti ya, itu kata boleh. Ya. Jadi, jadi, saya rasa mereka perlu duduk bersama. Ya. Vice-Chancellor, semua duduk timbalan Naib ya. uh, Chancellor He -Hepa dan Timbalan Rektor He -Hepa. kena duduk bersama ya. untuk menentukan apakah tindakan, apakah gerakan yang perlu dipastikan bahawa kampus itu bebas politik selaras dengan sepindaan Seksyen 15 2012. Okey, terima kasih okay. kepada Prof. Dr. Nik nah. Ahmad Kamal yeah. Nik Mahmud, Ketua Kluster Governance Perundangan dan juga Pengurusan Awam. Dan juga pesyarah di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Kita boleh panggil lagi Prof. Banyak perkara tentang aktivisme mahasiswa. Jika ada sebarang pandangan, hantarkan ke Facebook kami, ke Twitter kami dan ke email Israwani. InsyaAllah kita akan ajukan kepada Prof. Jika ada sebarang persoalan ataupun ingin berkongsi pandangan dan sebagainya. Terima kasih kepada Jabatan Peguam Negara. Terima kasih kepada Razak School of Government. Dan juga terima kasih kepada ITBM atas masa ataupun peluang yang diberikan untuk kami merakamkan agenda Hawani khas di persidangan ini. Terima kasih. Kita jumpa lagi.